Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Wiring Rumah. Pada kesempatan ini, saya akan berkongsi topik overview atau gambaran keseluruhan sistem pendawaian elektrik satu fasa. Silalah dengan santai tonton pemandangan ini. Skop kerja secara amnya terbagi kepada dua, skop TNB dan skop pengguna. Bab pengantaran bekalan elektrik ke rumah bermula daripada tiang. TNB berhampiran memanglah skop TNB. Bermula daripada meter panel ke peti agih ke beban lampu atau soket, kuasa adalah di bawah skop. Komponen meter panel ialah terdiri daripada card out fuse dan meter kilowatt hour. Sambungan daripada tiang TNB dipanggil service cables. Sambungan ke peti agih dipanggil submain cable. Bekalan elektrik disalurkan ke beban-beban seperti lampu, kipas dan soket kuasa di peti agih. Label E ialah earth bar, label N ialah neutral bar. MCB DP dan MCB SP pula ialah pemutus litar jenis miniature, pol berganda dan tunggal. ELCB DP ialah pemutus litar kebocoran arus ke bumi, dua pol. Garisan hijau ialah kabel bumi. Merah pula kabel hidup. Manakala hitam ialah kabel neutral. Pemutus litar MCB akan memutuskan bekalan ke DB atau ke beban ketika mengesan ada lebihan arus. Manakala ELCB berfungsi memutuskan litar bila mana mengesan kebocoran arus.